wabarakatuh. Saya Mawar Fakri bin Ramli. Pada hari ini saya ingin menerangkan serba sedikit tentang sistem reka bentuk penetapan matlamat. Okey, menurut Dr. Syahrudin Aziz, penetapan matlamat merupakan cara yang sesuai untuk menaikkan semangat atau tahap kebangkitan fisiologi atlet atau sesebuah pesakit. Okey, pada hari ini saya ingin menerangkan tentang reka bentuk penetapan matlamat mempunyai tiga aspek, iaitu penyediaan dan perancangan oleh jurulatih, dan kedua ialah pendidikan dan penerimaan, dan yang ketiga ialah pelaksanaan dan tindakan susulan. Di bawah penyediaan dan perancangan jurulatih ialah menilai kebolehan dan keperluan seseorang atlet. Seseorang jurulatih perlu menilai kebolehan seseorang atlet itu dan apa yang diperlukan oleh atlet tersebut. Okay, dan seterusnya ialah jurulatih perlu membuat perancangan strategi pencapaian matlamat, iaitu jurulatih perlu merancang strategi supaya atlet dapat menggunakan untuk mencapai matlamatnya. Matlamat mereka tidak berkesan melainkan jika mereka terikat dengan strategic, specific dan realistic. Sekarang saya masuk reka bentuk yang kedua untuk penetapan matlamat, iaitu pendidikan dan penerimaan. Di bawah pendidikan dan penerimaan ialah jadualkan perjumpaan. Menjadualkan perjumpaan bersama jurulatih dan atlet sama ada formal atau tidak formal. Biasanya perjumpaan tidak formal diadakan sebelum latihan atau sebelum kelas. Dalam perjumpaan ini, jurulatih dan atlet boleh memberi pendapat. Sekiranya atlet tidak setuju dengan matlamat tersebut, atlet boleh memberitahu kepada coach. Sebaliknya, mereka boleh memberi pendapat tentang penempatan matlamat tersebut. Jurulatih akan menjadualkan perbincangan atau latihan yang berikutnya untuk membincangkan tentang matlamat khusus dan strategi untuk memenuhi matlamat tersebut. Okey, yang kedua ialah fokuskan pada satu matlamat. Biasanya fokuskan pada satu matlamat jika itu mempunyai pengalaman dalam penempatan matlamat. Lebih baik beliau fokuskan pada satu matlamat sahaja. Jurulatih akan membantu untuk memilih matlamat-matlamat tersebut. Bertemu lagi kita. Sekarang saya nak ceritakan tentang reka bentuk yang ketiga, iaitu pelaksanaan dan tindakan susulan oleh yang jurulatih. Pertama ialah kenal pasti strategi penilaian matlamat yang sesuai kepada seorang atlet. Yang kedua ialah bekalkan sokongan dan motivasi. Contohnya, jurulatih perlu memberi sokongan dan motivasi kepada atlet untuk mencapai matlamat. Rancangkan penilaian semula. Sebagai contoh, jurulatih perlu merancang semula matlamat tersebut jika atlet mendapati kemahirannya lebih baik dari yang disangka sebelum. Okey, mungkin apa yang saya bincangkan tadi dapat memberi maksudah dan pengakuan kepada anda. Bersuara indahnya suasana.